Hai semua. Okay, video kali ni kita jawab soalan latih diri 4.14. Okay, kita tengok soalan yang pertama. Seorang pekebun memantau serangan serangga terhadap tanaman di kebunnya. Dia mendapati bahawa serangan serangga terhadap luas tanaman diberi oleh persamaan. Okay, hektar dengan N ialah bilangan minggu selepas minggu pertama pemantauan dibuat. Okay, soalan ni lebih kurang macam example kan? Okay. So, di mana kau nampak 1,000 itu adalah pada keluasan asal yang mana dia tak masih belum ada bilangan minggu seterusnya. Okay, so N tu bilangan minggu, maksudnya kita ganti nilai N tu berapa minggu yang kita nak. Contoh kalau kita nak minggu yang ketiga, kita masuk je N tu 3. Okay, tapi soalan minta berapakah tempoh masa yang diambil oleh serangga untuk menyerang kawasan seluas 5,000. So, maksudnya kita tahu keluasan tapi kita tak tahu berapa minggu. Jadi, kita nak cari nilai N. Okay, apa yang kita perlu buat adalah 1,000 darab 2,0.7N sama dengan 5,000. Okay. Lepas tu, kita nak cari N. Okay, first kita move yang ni dulu. Kita buat sana, jadi bahagilah. 2,0.7N sama dengan 5,000 bahagi 1,000. Okay, so akan dapatlah 0.7N sama dengan 5. Okay, so 5 ni awak tak dapat nak permudahkan dengan 2 kuasa berapa kan? So, jadi kita kena guna log 10. Okay, log 10, 2 kuasa 0.7N sama dengan log 10, 5. Okay, lepas tu yang atas ni boleh bawa ke depan. Log 10, 2 sama dengan log 10, 5. Okay, lepas tu kita gerak yang ni ke sana, akan jadi bahagilah 0.7N sama dengan log 10, 5 bahagi log 10, 2. Okay, awak, bila awak cari yang tu, awak akan dapat lebih kurang 2.3219 kan? Tak, double check. Okay, log 5 bagus. Log 2. Okay, 2.3219. Okay, lepas tu bahagi, iaitu N sama dengan 2.3219 bahagi 0.7. Okay, N awak akan dapat dalam puluhan, iaitu 3.317. Okay, so yang perpuluhan ni awak akan darab dengan 7 hari sebab seminggu kan. So, bila kosong, okay, cuba macam ni lah. 3 tambah 0.317 darab dengan 7 hari. So, 3 tu maksudnya 3 minggu. Okay, and then yang ni dapat hari lah, balance dia. So, 0.317 darab 7, awak dapat dalam 2.219. Maksudnya 2 hari lah. Okay, tu cara kita nak selesaikan. Okay, next untuk soalan nombor 2. Okay, arus elektrik yang mengalir dalam satu elektrik, litar elektrik T saat selepas suisnya ditutup diberi oleh persamaan ni. Okay, so kalau first maksudnya 32 lah. First ditutup tu. Okay, tak ada, bila tak ada saat lagi. Okay, pertama berapakah arus yang mengalir ketika suisnya ditutup? Maksudnya nilai T ni kosong lah. Okay, yang pertama, so 32 darab 4 negatif 0. Sebab T tu kosong. Okay, ingat apa-apa yang darab dengan kuasa 0 dapat 1. So, jadi 32 darab 1, maksudnya jawapan pertama adalah 32. Okay, untuk yang B, berapakah arus yang mengalir selepas 1 saat? So, maksudnya awak gantikan T tu sebagai 1. Okay, so I sama dengan 32 darab 4 negatif 1. Okay, guna kalkulator ataupun kalau buat cara ni, 4 kuasa negatif 1 maksudnya 1/4. Okay, bila pemudahkan ni 1, yang ni 8. 8 darab 1 adalah 8. Okay, untuk yang, okay, ni yang B1. Okay, untuk B2, sama juga, dia nak selepas 2 saat, so ganti je T tu 2. Okay, 32 darab 4 negatif 2. Okay, kalau guna cara biasa, 32 darab. Okay, 4 kuasa negatif 2 tu maksudnya 1/4 kuasa 2 ataupun 4 kuasa 2 adalah 16. Okay, bila pemudahkan, akan dapat 2. Okay, untuk yang C, oops,
Berapakah masa yang diambil untuk arus mencapai 0.5 m? Okey, maksudnya awak tahu dia punya arus tapi tak tahu dia punya saat. Okey, jadi kita nak cari nilai T. Okey, jadi 32 darab 4 kuasa negatif T sama dengan 0.5. Okey, so first kita minta yang ni. Akan jadi 4 negatif T sama dengan 0.5 bahagi 32. Okey, so bila awak bahagi. Oh, sorry. Berapa ni? 0.5 bagi 32. Okey, awak dapat 1/64. Okey, so bila permudahkan, awak tahu 64 tu adalah 4 kuasa 3 kan? Okey, so maksudnya 1/4 kuasa 3. Okey, bila permudahkan naik atas akan jadi 4 negatif 3. Okey, so yang bawah ni sama, maksudnya kita boleh ambil yang atas. So akan jadi negatif T sama dengan negatif 3. Okey, lepas tu kan negatif kan. Okey, bila potong, pemudahkan, kita dapat T sama dengan 3. Okey, ni cara kita nak selesaikan. Kalau ingat balik yang cikgu explain pasal topik ni lebih kurang dekat, sekejap. Dekat contoh 35, kalau awak buktikan, awak akan dapat jawapan tu betul lah. Okay, so tapi macam cikgu cakap jugalah sebelum ni, tak perlu nak proof pun jawapan ni betul. Maksudnya tak perlu refleksi. Just make sure dalam kerja betul, nanti awak akan dapat jawapan yang betul lah. Okay, so untuk latihan di 4.14 ni ada dua je latihan. Okay, next kita akan jumpa lagi untuk latihan intensif 4.4. Okay, so itu adalah latihan yang terakhir untuk tajuk ni. Dan next video kita akan jumpa untuk bab 5, iaitu jang-jang. So untuk jang-jang, Cikgu Shu tak tak tengok lagi berapa total video yang Cikgu Shu hasilkan, sebab macam biasa Cikgu Shu akan menghasilkan untuk latihan maksudnya latih diri dengan latihan intensif dan juga nota-nota dalam buku teks, sebab sangat penting awak faham basic sebelum kita menjawab soalan latihan. Okay, so jumpa lagi untuk next video. Jangan lupa tekan butang subscribe dan loceng untuk dapatkan notification video terbaru Cikgu Shu. Terima kasih semua. Bye.